Bagi pencinta haiwan, terutamanya haiwan di zoo negara, inilah masanya untuk anda membantu mereka. Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perhilitan dalam satu kenyataan media menyeru syarikat atau orang perseorangan untuk menyumbang dana bagi kos makanan serta penyelenggaraan. Peruntukan RM1.3 juta melalui dana prihatin kebajikan hidupan liar kepada zoo negara pada April lalu telah disalurkan atas keprihatinan kerajaan. Zoo negara dimiliki oleh Malaysia Zoological Society MZS, sebuah badan bukan kerajaan NGO yang bergantung kepada hasil kutipan tiket, jualan-jualan produk dan perkhidmatan. Jabatan Perhilitan memahami bahawa pendapatan zoo negara terjejas berikutan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Dana RM1.3 juta itu bertujuan untuk menyediakan bekalan makanan kepada haiwan di zoo negara. Kerajaan juga telah memanjangkan secara spesifik diskaun 15% bil elektrik secara bulanan selama 6 bulan kepada zoo negara di bawah pakej ransangan ekonomi. Jabatan Imigrasi